Okay, baby, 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 sayang. Eh, dia ni memang... Okay, ni lah potong. Tarik balik. Mana? Oh, dia tak nak pergi. Di campus. Apa? My pee. Ada bawa kain di mana tu? Okay, pegang. Pegang, sayang. Hii, tu kain. Allah, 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 semua jatuh. Hii, sedap ke? Sedap lah. Oh, thank you. Saya nak juga aku. Saya ada bersyara. Tak ada. Beli dia semua kecil-kecil macam ni kak. Kalau frozen kan lagi okey kan? Ada frozen kan potong cute. Letih tak? Cabut je lah ni. Basuh kan? Apa dia? Okay, adik pegang sendiri lah. Uf, uf, uf. Is it nice? Ya, merah. Kenapa semua jadi merah ya? Kan macam kelabu. Itu lampu. Lampu-lampu. Ayah ambil pasang lampu putih. Pandai ke? Sana. Lepas tu dia dibeli hari ni ya? Tak sah. Tak boleh. Jadi ni apa? Hari. Secret ke? Is it nice? Is it nice? Cik. Okay. Okay. Cik. Ish. Oh, cerah dunia. Sedap ke? Macam budak besar dah. Buah hati Mama. Hari ni. Buah hati hari ni. Ini yang saiz large tau. Dia beli M kan. Large M tu tak tahu mana. Hilang pula. Aku dah macam mana aku letak. Mana lagi bagus large. Ha. Tidak, tak bisa. Ah, tengok bulat dia. Favorite dia sama dengan kakak Sumaya lah. Nanti kita tengok dia suka banana tak. Sebab auntie suka banana. Papa dia pun itu banana. Ha, kita suka banana tak tahu dia suka tak. Is it nice, Arisa? Suruh cari bayam dah 2 hari dah. Tak jumpa, tak ada dia kata. Bayam hijau tak ada ni. Bayam merah tu tak okey. Okey, tapi better bagi hijau. Bijau. Kena cari esok lah kot. Ya, dia banana. Sandar ke? Sandar ke? Oh, nikmatnya hidup awak. Sedap. Hari tu tak boleh pegang kan? Sedap. Sedap. Cik Su. Video call cik pagi tadi kot. Cik Su video call dia. Tengok dekat rumah. Kawan dia dekat Sabah. Dekat Nanti Sarawak. Dekat Kuching tapi. Nanti dia kata 1 hari bulan. Dah lama dah sampai. 21 hari bulan dia kata. Tapi ni semua dari Sabah lah kat Kuantan tu. Takut lah. Dia dah Bukit Rangin tu dekat tak, je. Balik waktu naik bas lah. Ha. Kata dah adik tak payah balik duduk je kat Pagoh tu. Syedah. Sekarang satu Malaysia boleh kuat kes. Yelah sebab tak. Yang tu, yang Nelisa tu. Tu balik. Berani kan? Tu balik dengan anak kecil tu. Anak dia tu dulu dah kenal kot. Yang kecil kan? Tapi anak kecil tu buat balik. Tak lah. Memanglah adik dia kau kahwin. Tapi macam risau lah juga kan. Habis muka. Have a feast. Sedap. Sian je. Sedap. Hari ni buah hati dapat makan sendiri. Hari ni makan tau. Pagi makan. Tengah hari makan. Petang dia tak bagi lagi. Takut banyak sangat kan. Sebelit pula. So dia makan banyak tau. Avocado hari ni. Biasa ambil 2 tablespoon makanan pun tak berapa habis pun. Hari ni licin. Sekejap. Mami, hantar ni merah. Alah, janganlah pegang. Arisa. Ada tak gambar Sumaya ke video Sumaya? Pakai tu. Kau tak boleh collage. Mami simpan kat Google. Tak sayang. Dah nak habis ke? Kena cari. Pegang lah, pegang. Hold it yourself. Yourself? Hmm. Hold it yourself lah. Yourself? Banyak dia makan. I'm something. Tu buat apa hari ni kakak? Buat apa today? I want to draw. You draw today? Draw ke colour? Yeah. You draw or colour? Ni macam ni lah. Dah. Maaf kau panggil Chucky ingat Yee. Oh nak gambar tu kelakor.
Tak, kalau dia ketawa macam Chucky kot. Gelak ke tau. Kalau dia tak cerita hantu, Chucky tu macam comel lah. Tapi sebab dia... Arisa. Jeje. Jeje. Arisa. Tapi tengok setiap negeri apa dah. Setiap negeri dah. Kalau dia tak PKP balik kat masa tak, yang Sabah tu besar tak tutup. Dia balik ni, sibuk balik semua pada Sabah kan. Mungkul lagi banyak. Tu kat Sarawak pun takut juga kan. Yang ketua pemuda UMNO tu kenal dah. Yelah, gatal sangat. Yang apa, si dah kata dia balik sini. Dia start 12 hari bulan. Eh, dia masuk kelas 10 bulan. Eh, 12 kot. Dia balik 9 ke 10. Tak pula balik nak Arab Bias. Risau juga. Sebab naik flight kan, kita tak tahu tau. Sebab yang orang tu kena flight juga, flight rasa kena check kan. Mesti kena kan, dia hantar pis kan. Yang dekat Kelantan pun. Eh, tak nak dah. Katanya, dia tak tahu lah. Katanya, dia macam ni, dia balik daripada Sabah. Lepas tu, dah lah. Kelantan cik, ada? Ada dah. Oh, Kelantan ada? Kemarin dulu. Dah lah, sekolah. Dia macam ni, lelaki tu dia balik daripada Sabah. Dia kerja dekat Sabah kot, kat Labuan ni mana. Tu dia balik. Setelah orang ramai kerja kat sana kan. Dia pun buat test dekat airport kan. Lepas tu dia dah balik. Dia bukan dia kerja kat Sabah, dia SUK, sorry. Dia SUK, dia pergi untuk ni lah, yang Timundi ni lah. Dah. Okay, dah. Balik tu, dia dah check. Dan dia pergi kerja pula esok. Tak dapat result tak lagi kan. Tapi bahaya, patutnya kena quarantine terus kan. Okay, 12. Beritahu dah kena. Lepas tu kalau dah balik jumpa bini, bini dia pula mengajak kat sekolah anak nakal beri. Bukan mengajak, dia penjaga muat. Tak, cerita dia cuba lepas ni buat yang orang naik flight ke apa. Tak, kena. Kan itu menteri yang kita dah yang balik dari Sabah tak perlu quarantine kan sebab banyak menteri yang pergi. Patutlah. Habis ya. Dah. Menunjukkan quarantine tu penting. Kenapa kat Sabah tu kenapa? Tengah mundi. Mundi untuk menteri baru lah. Tak ada kerja. Kita pun nak PRU tau. Tak ada, aku tak nak mundi. Okay, dah. Okay, habis mak hang. Tengoklah muka saya. Kecil ambil gambar.